Nama saya Nufara Amira binti Muhammad Ali, berumur 26 tahun, tinggal di Selayang Baru. Masalah batuk berkahak dan sesama. Batuk berkahak yang teruk, berbunyi, lepas tu tidur malam tak lena. Ada pergi klinik, jumpa dengan doktor, lepas tu doktor cakap baby dia tak ada ubat. Hari pertama pakai tu batuk dan sesama tu berkurang. Lepas tu hari kedua, ketiga pakai, nampak perubahan dah tak batuk sesama dah. Dalam masa 3 hari. Mesti mensyorkan. Sebab baby tak ada ubat kan. So kalau kita pakai normal kod ni senang, simple je, tampal je.